Perang dunia kedua 1939 hingga 1945 adalah satu trauma besar kepada rakyat Jepun sehingga kini. Dalam Perlembagaan 1947 Jepun, artikel 9 menetapkan bahawa perang sama sekali tidak boleh digunakan dalam menyelesaikan mana-mana pertelingkahan antarabangsa dan tidak membenarkan kewujudan pasukan tentera untuk tujuan menyerang negara lain. Keamanan dengan pihak antarabangsa mesti dicapai untuk menggunakan keadilan dan peraturan. Selain itu, rakyat Jepun selamanya melepaskan hak dalam kedaulatan negara bagi semua daratan, lautan dan ruang udara, iaitu tidak akan memulakan peperangan dan menggunakan kekerasan. Selepas perang dunia kedua dari tahun 1945 hingga 1952, bermula pendudukan Jepun oleh pemerintah tertinggi kuasa bersekutu yang diketuai oleh pihak Amerika Syarikat. Jepun yang baru sahaja tewas, bahkan dua bandar besarnya, Nagasaki dan Hiroshima telah dibom. Perlu fokus sepenuhnya untuk pembangunan ekonomi negara. Perdana Menteri Yoshida Shigeru 1946 hingga 1954 memperkenalkan doktrin Yoshida yang menetapkan Jepun sebagai sebuah negara damai. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana Jepun tidak boleh mempunyai pasukan tentera. Teruskan menonton. Artikel 9 Perlembagaan Jepun 1947. Perlembagaan Jepun yang digunakan pada hari ini merupakan perlembagaan baru yang digubal selepas Perang Dunia Kedua bagi menggantikan perlembagaan Empayar Jepun 1889. Perlembagaan tersebut digubal oleh tentera Amerika Syarikat dalam SCAP di bawah arahan Jeneral Douglas A MacArthur. Perlembagaan baru mempunyai 103 artikel keseluruhannya diluluskan pada Februari 1946 dan mula berkuat kuasa pada tahun 1947. Artikel 9 Perlembagaan Jepun melarang negara tersebut dari memiliki angkatan tentera sendiri dengan tujuan untuk tidak mahu Jepun terlibat dengan sebarang peperangan. Jepun yang sebelum ini adalah sebuah kuasa besar dunia dengan memiliki pahlawan di Geruni. Jepun berubah mengamalkan dasar mencintai kedamaian dalam pentadbirannya. Namun hakikatnya, Jepun masih menghadapi pelbagai cabaran seperti ancaman keselamatan dari Korea Utara, China dan Rusia. Disebabkan itu, Jepun terpaksa mula bergantung kepada sebuah negara lain yang mampu melindunginya. Maka Amerika Syarikat bertindak sebagai pelindung yang dapat menjamin keselamatan dengan menempatkan angkatan tenteranya di Jepun. Dengan adanya Amerika Syarikat sebagai pelindung, maka Jepun hanya perlu fokus kepada pembangunan ekonomi pasca perang. Penubuhan Pasukan Pertahanan Diri Tercetusnya perang antara Korea Utara dan Korea Selatan pada tahun 1950 hingga 1953 akibat perebutan semenanjung Korea oleh kuasa besar dunia iaitu Amerika Syarikat dan Soviet selepas Perang Dunia Kedua. Jepun dengan sokongan Amerika Syarikat mula merasakan keperluan untuk menubuhkan pasukan pertahanannya sendiri. Ia bermula pada tahun 1950 dengan penubuhan polis simpanan kemudian menjadi tentera pertahanan pada tahun 1954 bagi mempertahankan ruang udara, laut dan darat dari serangan luar walaupun dilihat bertentangan dengan perlembagaan Jepun dan dipertikaikan rakyatnya sendiri. Tetapi kerajaan Jepun menegaskan bahawa matlamat penubuhan JSDF adalah untuk pertahanan semata-mata dan bukan untuk menyerang negara lain. Kerajaan Jepun juga hanya membelanjakan kurang dari 1% keluaran dalam negara kasar KDNK negara ketika itu untuk pasukan keselamatan. Perjanjian Keselamatan Jepun Amerika Syarikat 1951 penjajahan Amerika Syarikat di Jepun berakhir pada tahun 1952 apabila Kongres Amerika Syarikat mempersetujui satu perjanjian perdamaian Selain itu bagi melindungi kepentingan Amerika Syarikat di Jepun dan kawasan serantau satu perjanjian keselamatan ditandatangani pada tahun 1951 di mana Amerika Syarikat akan menjaga sepenuhnya keselamatan negara Jepun Jepun juga tidak boleh menjalinkan kerjasama dengan mana-mana pasukan ketenteraan dengan negara lain tanpa persetujuan Amerika Syarikat Amerika Syarikat meletakkan pangkalan tentera di Jepun yang merupakan pasukan tentera Amerika Syarikat tetap yang terbesar di luar negara. 62% pangkalan tentera Amerika Syarikat ini terletak di pulau Okinawa yang juga terbesar di rantau Pasifik. Kerajaan Jepun dan Amerika Syarikat juga bersetuju untuk membuka keahlian JSDF untuk rakyat awam melalui Akta Angkatan Pertahanan Diri 1954 sebagai petugas keselamatan awam sahaja dan bukannya sebagai anggota tentera. Ia dibahagikan kepada pasukan pertahanan darat GSDF, pasukan pertahanan maritim MSDF dan pasukan pertahanan udara. Dari segi geopolitik, kawasan rantau di Asia Pasifik ini sangat unik yang menjadi perebutan kuasa besar dan kawasan konflik keselamatan berterusan termasuk isu senjata nuklear Korea Utara serta ketegangan antara China Taiwan. Pakatan keselamatan Amerika Syarikat Jepun tahun 1990-an Tahun 1990-an merupakan satu dekad yang tidak stabil untuk hubungan keselamatan di antara Amerika Syarikat dengan Jepun. Kejatuhan Kesatuan Soviet pada 1989 telah mengakhiri Perang Dingin dan ini telah banyak merubah hubungan peringkat global. China telah muncul sebagai kuasa tentera besar di Asia bersifat makin agresif dan Korea Utara pula menjadi jiran menggugat keselamatan Jepun dengan senjata nuklear perkara ini telah menimbulkan keperluan di kalangan para pemimpin dan pembuat dasar di Tokyo dan Washington untuk menilai dan menstruktur semula Pakatan Keselamatan Amerika Syarikat Jepun supaya seiring dengan isu keselamatan di rantau Asia Pasifik dan global. Situasi ini dikeruhkan lagi dengan sokongan China kepada Korea Utara Menurut Robert Gates, setiap usaha pertahanan Amerika Syarikat ketika itu, Amerika Syarikat tidak akan berdiam diri ketika Korea Utara membina kemampuan senjata nuklear untuk disasarkan kepada mana-mana negara di rantau Pasifik atau ke atas Amerika Syarikat sendiri. Amerika Syarikat juga bimbang akan kebangkitan China dari segi politik ketenteraan dan ekonomi serta program nuklear Korea Utara seperti ditulis dalam satu laporan bertajuk Bottom Up Review oleh Jabatan Pertahanan Amerika Syarikat Laporan ini menjelaskan bahawa penceroboh serantau atau negara yang agresif di mana boleh mengancam kepentingan Amerika Syarikat dan sekutunya mesti dihalang Washington dan Tokyo juga terpaksa menghadapi isu penyusunan semula pakatan termasuk persoalan mengenai perkongsian beban di antara kedua-dua pakatan ketenteraan yang menelan belanja besar Kedua-dua negara juga perlu menentukan bagaimana mengekalkan fungsi keselamatan untuk jangka yang panjang. Usaha pemindaan artikel 9 Perlembagaan Jepun Memasuki abad ke-21, semakin banyak suara yang mencabar doktrin Yoshida kerana mahu mengembalikan kedaulatan Jepun sebagai negara boleh mempertahankan kedaulatan sendiri dan terdapat usaha sesetengah pihak neokonservatif termasuk bekas Perdana Menteri Shinzo Abe untuk mula meminda artikel 9 Perlembagaan Jepun. Semasa penggal pertama beliau 2006 hingga 2007, Abe menunjukkan kemahuan untuk mengubah dan menaik taraf agensi pertahanan kepada Kementerian Pertahanan. Selain itu, beliau memperkenalkan idea broader Asia semasa ucapannya di Parlimen India pada Ogos 1997 untuk menggariskan kepentingan kerjasama yang erat di Lautan Pasifik dan Lautan Hindi bagi menguatkan kuasa Jepun-India. Ini penting untuk mengekang kuasa China yang dilihat semakin agresif untuk menguasai rantau Asia Pasifik. Selepas itu, satu lagi idea diperkenalkan semasa penggal kedua beliau di mana Abe memasukkan Amerika Syarikat dan Australia dalam pakatan tersebut menjadi empat hala atau disebut kuat Namun sebulan selepas itu, Abe meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri Jepun dan idea ini tergantung seketika Selepas Abe menjadi Perdana Menteri Jepun kali kedua pada Disember 2012 idea kuat ini diaktifkan dan beliau terus menulis konsep kuat dalam artikel Asia Demokratik Security Diamond dalam majalah Project Syndicate ia merumuskan bahawa Jepun perlu memainkan peranan yang lebih penting bersama-sama Australia, India dan Amerika Syarikat di kawasan Lautan Pasifik dan Lautan Hindi. Namun, Perdana Menteri Shinzo Abe telah meletakkan jawatan kali kedua pada Ogos 2020 dan usaha beliau untuk mengubah artikel 9 Perlembagaan Jepun berkenaan kuasa ketenteraan tidak tercapai. Akan tetapi, menurut satu laporan pengundian pada Mei 2021 mengenai pemindaan Artikel 9 Perlembagaan, jumlah pengundi yang bersetuju dan tidak bersetuju adalah tidak jauh berbeza dengan 45% bersetuju manakala 44% tidak bersetuju. Kesimpulannya, Pakatan Keselamatan Amerika Syarikat Jepun pada mulanya adalah untuk menghauskan kuasa ketenteraan Jepun selepas Perang Dunia Kedua. Selepas perang dingin, muncul pula isu keselamatan baru di rantau Asia dengan sikap agresif China terhadap negara-negara jiran dan pembangunan senjata nuklear di Korea Utara. Amerika Syarikat juga mahu menjaga banyak kepentingan di rantau Asia Pasifik di samping perlu membuat perancangan bagi mengatur perbelanjaan besar pasukan ketenteraannya di Jepun. Artikel 9 perlembagaannya pun pada masa kini relevan untuk dipinda bagi menjadikan Jepun mampu mempertahankan keselamatan dan kedaulatan negara tersebut tanpa campur tangan luar. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.